Sambil-sambil kita berjeda dan berehat, tazkirah ini sebentar sahaja, kita akan membincangkan perkara-perkara berkaitan tentang Al-Quran. Hadirin hadirat sekalian, setiap penganut agama dalam dunia ini mempunyai kitab-kitab suci masing-masing. Orang Nasrani ada kitab namanya Injil dan mereka percaya ianya suci. Orang Yahudi ada kitab namanya Taurat Orang Hindu ada kitab namanya Veda. Orang Buddha ada kitab namanya Tripitaka. Orang Kung Fu Chow ada kitab namanya Tao Te Ki. Orang Majusi pengikut Zoroaster ada kitab namanya Zen Avesta. Termasuklah orang-orang kebatinan ada kitab namanya sama ada Serat Centani, Hidayat Jati atau Dharma Gandul. Semua bangsa dan agama memiliki kitab yang mereka percayai suci. Bagi kita orang Islam sudah pasti kitab yang paling suci dan kita beriman kepadanya adalah Al-Quranul Karim. Dan Quran merupakan mukjizat yang Allah turunkan kepada nabi kita. Yang mana mukjizat ini kebiasaannya Allah akan turun mengikut keperluan dan suasana nabi-nabi tersebut. Sebagai contoh Nabi Musa ketika itu zaman kuat berlaku sihir maka mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa lebih kepada menghadapi ahli-ahli sihir zaman Nabi Isa terkenal dengan teknologi perubatan yang begitu canggih maka ketika itu Nabi Isa dikurniakan mukjizat boleh menghidupkan orang mati lebih daripada ilmu yang dimiliki oleh pakar-pakar perubatan zaman itu dan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah zaman meriahnya syair dan juga sastra Sehingga kan di zaman itu pasar seni lebih ramai orang datang berbanding dengan pasar unta. Disebabkan itu diturunkan kepada Nabi mujizat Al-Quran. Yang mana ianya sangat melebihi dan tak dapat ditandingi oleh syair-syair ketika itu. Bagaimana yang kita katakan Quran itu adalah mukjizat? Pertama, ianya adalah mukjizat daripada segi bahasa. Yaitu Quran ini dari segi susunan, keindahan kata-kata, gaya bahasa, balaghah dan kefasihannya tidak mampu ditandingi oleh mana-mana syair atau kitab-kitab lain sekalipun. Pertama mukjizatnya ia tak boleh ditiru. Pernah mula salimah al-Kazzab dia berkali-kali cuba nak tiru Quran tapi tidak berhasil. Ketika utusan Bani Hanifah datang berjumpa dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu Lantas Abu Bakar pun tahu mereka ni adalah daripada puak-puak Musalam Al-Kazab. Lalu kata Abu Bakar, cuba awak bacakan Quran versi Musalam. Saya nak dengar sekali. Mereka pun membacakanlah. Ya difda'ata binti difda'in Naqiyalakum tangkina Lama takdirin Wala syaribab tamna'in Abu Bakar gelak sajalah Kata apa pesen Quran kamu ni Teruk sangat bahasanya. Ya difda'ata binti difda'da'in. Wahai kata betina dari dua pasang kata. Apa cerita wahyu? Cerita kata betina beranak pada katak ni bukan wahyu. Dia kata dah bos kami turun begitu kami baca sajalah... Dia kata begitu. Kata bakar baca lagi. Ayat-ayat yang lain yang sedap sikit bunyinya. Wa laylid damis wa zi'bal hamis. Ma qata'ad azadun min ratbin wala yabisin. Demi malam yang gelap gelita Demi serigala yang berdesir Demi apa yang dipotong oleh singa Sama ada yang basah atau kering Kata Abu Bakar apa ayat kau ni kendak sebenarnya Saya pun tak tahu tuan Bos saya baca saya apa sajalah Tak mampu ditiru Pernah Amru bin As Amru bin Al-As berjumpa dengan Musalama Al-Khazab sendiri Lalu, melalui Musalama tanya Hei Amru Muhammad apa cerita? Ada dapat wahyu baru? Kata Amru ada Apa rupa wahyu baru Kata Amru Wal'as Innal insana la fi khus Illa alladzina amanu wa aminu salihat Watawa sawbil haq Watawa sawbil sab Maka kata Musalma Aku pun dapat wahyu lebih kurang gitu juga Apa bunyinya Ya wa baru ya wa baru Innama anta iradun wa sadar Wasairuka hafrun nakrun Beruling Amru al-Asuka apa ertinya? Ya wa baru ya baru. Wahai bulu wahai bulu, engkau selalu dicabut kemudian muncul balik. Bergolek pula. Kata Imam Salam, "Kau nak buat wahyu agak-agaklah. Agak-agaklah." Itu belum kira dia buat wahyu lain lagi. Dia tirunya, a'tainakal khuq -khuq, "Inna a'tainakal khukhu fasalli li rabbika waz'aj. Inna shaniyaka huwal abla ibla." Orang guling dia suka. Uh, dia buat ayatnya, dia buat satu surah Al-fil, wa-mal-fil, lau khurtumun tawil, wa lahu zail Al-fil maknanya gajah Gajah, wa-mal-fil, apakah itu gajah? Wa-ma-duraqa ma-fil, mu tahu tak gajah tu apa? Lau khurtumun tawil, dia ada belalai panjang wa lahu zail, dia ada ekor pendek Tah benda-benda surah dia buat Sebab itu Quran, walaupun dalam Quran ada cerita pasal haiwan Semut, belalang, lembu tapi redaksi bahasa Quran tidak seteruk tadi yang kita bacakan. Tuan-tuan di sini saya kira bukannya semua ulama Quran. Tapi kita kenal bahasa Quran tidak seteruk itu. Quran dia ada kehalusan bahasa. Yang payah kita nak ceritakan. Kalau Quran ni ayatnya sedap. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Dia ada keindahan susunan rima bahasa. Itu yang pertama. Yang kedua, Quran ni mukjizat sebab orang Melayu walaupun tak semua Melayu boleh cakap Arab tapi dia boleh baca Quran yang bahasa Arab. Itu mukjizat. Bahkan yang masuk tilawah antarabangsa kita ni, saya kira bukan semuanya yang bercakap bahasa Arab. Tapi sekali mereka duduk atas pentas ini, dia baca saja Quran, seluruh dunia boleh faham bacaan dia. Dan itu mukjizat. Mukjizat tang mana begini? Kita kalau tak boleh cakap Jerman, boleh tak baca soal kabar Jerman? Logiknya mana boleh? Kita tak pandai cakap Mandarin, boleh baca soal kabar Mandarin? Tak boleh, tengok gambar boleh ha? Kita tak pandai bahasa Rusia, tak boleh baca soal kabar Rusia. Tapi kita tak pandai cakap Arab, kita boleh baca Quran yang bahasa Arab. Kan itu mukjizat. Baik itu orang Arab, dia tak pernah sangka orang Malaysia, orang Melayu ni tak pandai cakap Arab. Sebab kita mengaji sedap. Kita kan lubuk tempat mengaji. Tiap-tiap tahun buat tilawah pertandingan macam-macam. Dan peserta luar pun datang belajar di Malaysia ni. Orang Arab mengaji dengan orang Melayu pula dah. Cara nak baca Quran dah terbalik dah sekarang ni. Dia orang tak sangka pula orang Malaysia ni tak pandai cakap Arab. Ada satu jemaah pergi ke Mekah. Dia nak mengaji Quran lah membaca dia haram sa'ala sa'ilum bi'adhamu orang Arab tua-tua ni datang berkumpul keliling dia Arab ni semua dengar orang ni baca Quran dia faham angguk Allah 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 tapi Arab ni ingat 70% kadang daripada orang Arab ni butuh huruf tak pandai baca tapi dia faham yang pakcik Malaysia ni dia pandai baca tapi tak faham pula terbalik dengan yang Arab ni tak apalah baca habis tu dia bersalah Terus dia bersalam, terus harap Arab ni cakap Arab dengan pak cik. Ma'alunya alunya alunya alunya. Pak cik kata, "No no no, Malaysia, Malaysia." You no know Malaysia, dia tunjuk dia punya kad tabung haji tu. No, Malaysia, Singapura, Thailand, Malaysia, Malaysia. Arabnya ada Arab apa? Dia kata sombong tu kan dia takkan tak nak borak dengan saya gini gini gini. Jadi pak cik kata, "Ah, sudahlah Arab ingat kena negeri cakap Arab agaknya." Jadi dia pun fikir, "Eh, boleh terai ni cakap Arab kat kedai-kedai Arab ni sekali." Dia pun buka buku beg, beg tabung haji bagi tu ada buku bahasa Arab 40 hari. Dia pun tengok kalau nak cakap Arab, how much is this? Berapakah harga ini? Cakap Arab, kam haza. Dia pun hafal lah kam haza, kam haza, kam haza. Minum air Zamzam, secawan bagi terang hati sikit. Gong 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 kam haza, kam haza, kam. Apa? Pergilah kat kedai minyak atar depan Masjidil Haram tu. Masuk kedai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia pun tengok minyak atar. Kam hazah? Arab tu panah. Nemtek Malaysia. Oh, Malaysia bagus. Ada wallahi ada arba ariyah. Dia fikir, ah, Sudahlah sudah lah apa Arab ni cakap. Wallahi arba ariyah. Wallahi tu sumpah. Macam orang angkat sumpah jadi benda pun ada. Wallahi juga ya. Wallahi ni sumpah ni. Wallahi arba arba benda-benda arba ni. Mujo kita ni semayang jaga Arab. Salih, Pardul, Aisyah, Arba'ah, Rokat. Oh, empat. Empat rial lah. Macam mana aku nak minta kurang tiga rial? um, Soli fardal maghribi sal Salah sah Arab kata oh, Memang pandai cakap Arab lah pakcik ni La wallahi ma'al Salah sah wa nus Ah oh, Sudah salah sah aku panus Nus ni apa benda pula Oh ingat hari tu surah buat cik Yasin Tiga kali ni sepuluh syaban Nus nus nus, nus lah Oh separuh tiga setengah Macam mana nak minta dua rial sekali Soli fardu subhi roka'ataini Roka'ataini Dia tanya Arab tu kata cakap Melayu sajalah Rupa Arab tu pandai cakap Melayu juga Sebab itu Orang Arab dia memang tak sangka Orang Malaysia tak pandai cakap Arab Sebab kita mengaji sedap sangat Tak percaya kori-kori kori ah kita ni Orang mengaji sedap-sedap ni Kadang belum tentu boleh cakap Arab Arab pula tuduh Sombong betul orang Malaysia tak nak cakap Dah dia memang mukjizat kita boleh baca tapi kita tak faham. Mu'jizat. Yang ketiga, mu'jizatnya adalah kita membaca bahasa Arab. Yang mana bahasa Arab yang kita dengar tiap-tiap malam ini adalah bahasa Arab yang umurnya dah berusia 2000 tahun. Bahasa Arab Quran ini bahasa yang tua di dunia. Dan dalam dunia tidak banyak bahasa yang boleh bertahan lebih pada 1000 tahun. Tidak ada. Bahasa Arab ni dah 2000 tahun. Hatta tuan-tuan yang mengaji lama di England, belajar Inggeris peringkat tinggi, triple one nine nine one apa ke top tester benda semua. English tinggi mana pun kita mengaji, tapi kalau English yang 1000 tahun dulu punya English kita dah tak boleh baca. Dia panggil Old English abad yang ke-12. Tera macam mana pun kita duduk di England bertahun-tahun, mendengar Old English kita tak boleh cakap. Bahasa tu dah hilang. Sebagai contoh Bahasa Inggeris abad yang ke-12 Saya ingat tak ada orang boleh faham lah. Contohnya sebat seglode the fifth dagas ha, huh, Ini bukan bahasa Jerman dah. Bahasa Inggeris, all English Sebat seglode the fifth dagas The boat sail for five days Beza sangat ya Apa lagi Fifth batas seglod the offer brim ha, Brim tu pahamlah, sikit-sikit Yang pertama tu Fifth batas seglod the offer brim the five boat sail for uh, sail over this the boat sail over the sea hatta kalau dia nak menegur kita good night mana cara memanggil good night god the need tak faham langsung so, jangan bahasa inggris yang ada 1000 tahun bahasa belanda yang 300 tahun pun payah nak faham belanda jajah tanah melayu jajah indonesia apa berapa ratus tahun tapi kalau pergi semula orang Belanda tu datang tempat kita nak baca naskah dia yang asal, tak boleh baca lagi dah. Bahkan, tak payah bahasa orang lah. Bahasa Melayu pun dah tiga kali tukar laras bahasa. Laras bahasa. Sebab itu bahasa klasik mana ada. Kecuali tinggal untuk bahasa persuratan di istana warkah tulus ikhlas daripada saya Sultan sekian-sekian mudah-mudahan barang diwasalkan oleh Tuhan Rabbul Alamin apalah juga kiranya datang ke majlis orang tua saya yang bahagia tun sekian-sekian di Putrajaya dengan kesejahteraannya wa ba'dal ahwal adalah saya dengan sukacitanya sekarang anda tak pakai dah basi itu zaman-zaman serama tu iyalah hantar surat ke mak minta duit begitu sekarang tak ada dah sebab itu bahasa Arab bahasa paling tua dan masih kekal. Baik itu tak keterlaluan kalau kita sebut Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau dia bangkit semula dia datang ke dewan merdeka PDRTC ni suruh dia bagi ceramah orang faham bahasa dia tetap orang faham bahasa Arab dia masih dikekalkan tapi bukan kita nak merendahkan kalau Nabi Musa hidup balik kalau Nabi Isa hidup balik eh, belum tentu kita faham dia ceramah sebab bahasa dia tak wujud kalau Nabi Isa tu bahasa Aramaik Aramaik ni the mother of Arabic and Hebrew Memang tak faham, bahasa bertulis tertua di dunia dah wujud lebih pada 3,000 tahun dan sekarang penuturnya tinggal rare sangat dah. Makhluk hampir pupus di Iraq, Timur Laut, Syria, Tenggara, Turki dah tak banyak lagi. Sebab tak terjaga. Tapi bahasa Arab kita warisi kitab berusia ribuan tahun bahasanya. Sebab itu bagi kita di Malaysia, kita warisi satu bacaan Quran. Kiraat Asim, Riwayat Hafs, Tariq Shah TV. Kenapa kita ambil daripada Kiraat Azim Sebab dia paling masyur iaitu Hafs Sanat dia berakhir dengan Lima sahabat yang pernah baca Depan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Hafs dia berguru dengan Azim Azim dia pernah talaki Dengan Abdul Rahman As-Sulami Abdul Rahman Al-Sulami pernah talaki depan lima orang sahabat. Zaid bin Thabit, Abdullah bin Mas'ud, Osman uh, Muaz bin Jabal, Osman bin Affan dan Ali bin Abi Talib. Radiyallahu anhum ajma'in. Sebab itu bacaan yang kita dengar tiap-tiap malam di majlis tilawah, tilawah Al-Quran ini. Sanatnya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ribuan tahun. Dan itu adalah mu'jizat. Dan yang keempat. Mu'jizat Quran ini adalah fakta saintifik yang begitu mencabar keilmuan manusia-manusia moden. Syaratnya kalau ditadabur, kalau sekadar dibaca sahaja dan ditaranumkan tak dapatlah maksudnya. Lepas itu kita ucap tahniahlah kepada Rustia. Selesai kari-kariah membaca, ada ulasan-ulasan ayat supaya dapat ditadabur. Kalau tidak ditadabur Quran, kalau sekadar dibaca dan dihafal, kita hanya mampu mendengar 28 huruf hijaiyah. 340,740 huruf 77,437 kalimah 6,236 ayat 114 surah 30 juzuk 60 hizib 240 makrak sahaja Tapi kalau ditadabur dan dikaji Jutaan manfaat Ambil satu contoh sajalah dalam Fatihah kita membaca Alhamdulillahirrabbilalamin bagi orang yang mentadabur maksud alamin khusyuk semayang. Segala puji bagi Tuhan saruah sekalian alam. Berapa luaskah alam universe ini? Orang yang tadabur bertemu jawapannya. Universe ini luasnya 20 bilion tahun cahaya. 1 bilion tahun cahaya bersamaan 9455 bilion kilometer. Betapa besarnya universe ini? Siapa Tuhan paling besar? Allah Allah lah yang mencipta matahari dan Allah yang mencipta mata semut. Sebab itu begitu luas sekali. Begitu juga kita memandang langit bintang-bintang di langit. Berapa jumlah bintang di langit? Kajian daripada seorang astronomis dari University of Yale namanya Dr. Peter van Dokkum. Katanya bintang di langit jumlahnya ada 100 septillion. Berapa 100 septillion? Kalau nak tulis 100 septillion 100 1, 0, Senang cerita. Ada 21 kosong. Kemudian darab 3. Itulah jumlah. Darab pula 3. Itulah jumlah bintang yang ada di langit. Sebab itu bila kita mengucapkan... Alhamdulillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah. Tuhan Sarawak sekalian alam. Kita dapat merasakan... Bosanya kuasa Allah SWT. Tapi kalau tak ditadaburkan... Biasa sajalah Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Alam apa? Alam rumah tangga Katanya itu sajalah Alam Alam perkahwinan Itu sajalah Al-Quran Banyak fakta-fakta sains Kalau kita nak tadaburkan Berkenaan dengan cakrawala bergerak secara terapung Itu dalam surah Yasin ayat 40 Tentang bumi pergerakannya an namal ayat ke-88 Pokok menghasilkan bahan bakar Yasin ayat 80 atom adalah benda paling kecil dalam surah Yunus ayat 61 tentang fenomena makin tinggi kedudukan kita makin sukar untuk bernafas itu dalam surah Al-An'am ayat 125 tentang ayat semua makhluk diciptakan berpasangan Az-Zariyat ayat 49 tentang proses kejadian manusia surah Al-Mu'minun keseluruhannya tentang proses kegunaan besi Al-Hadid ayat 25 berkenaan tentang langit yang terkawal dalam Al-Anbiya ayat 32 belum lagi kajian demi kajian yang dibuat oleh saintis-saintis Islam. Dr. Tariq Al-Saudan, Al-Suaidan misalnya. Dia buat satu buku, The Series of Scientific and Scientific Miracles in Quran. Dia menulis tentang begitu kagumnya beliau kepada susunan-susunan dalam Quran. Contohnya dunia, Allah sebut dalam Quran 115 kali. Akhirat pun 115 kali juga. Malaikat, dia sebutkan 88 kali. Setan pun 88 kali juga. Hidup disebut 145 kali Mati pun 145 kali Faedah 50 kali Rugi pun 50 kali Susah 114 kali Sabar pun 114 kali Laki-laki 24 kali Perempuan pun 24 kali Iblis 11 kali Mohon perlindungan Iblis pun 11 kali Musibah 75 kali Syukur pun 75 kali Sedekah 73 kali Puah hati pun 73 kali. Zakat 32 kali. Berkat pun 32 kali. Muslimin 41 kali. Jihad 41 kali. Salat 5 kali. Bulan 12 kali. Tahun 365 kali. Lautan 32 kali. Daratan 13 kali. 32 darab 13 sama dengan 45. Peratusan laut 32 per 45 darab 100... ...bersamaan 71.1111%. Peratusan darat... 13.45 darab 100 sama dengan 28.88888% jumlah darat campur lautan jadilah 100%. Ini baru cuplikan kecil daripada keajaiban demi keajaiban yang ada dalam Quran. Belum lagi fakta-fakta misteri di dalam Quran yang masih belum terungkap. Surah Ar-Ra'd dia bermula dengan alif lam mim ra. Alif ada 625 huruf, lam ada 479 huruf. Mim ada 260, 260, 260 huruf dan Ra 137 huruf. Dan itulah jumlah huruf yang terbanyak dalam surah Ar-Ra'ad. Begitu misteri sekali. Sebab itu hadirin hadirat sekalian. Ayuh kita tadabur Al-Quran. Dan bersebena dengan tak berapa lama lagi. Kita akan menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Sudah pastilah Ramadan dan Quran tak dapat dipisahkan. Kerana Ramadan tiga perkara yang berkembar dengannya. Al-Siyam, Al-Qiyam dan juga Al-Quran. Moga-moga kecintaan kita kepada Al-Quran semakin bertambah selepas daripada majlis tilawah Al-Quran ini. Sekadar itu sembang-sembang pada malam ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu'alaikum.